Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kembali lagi dalam Pedah Gusti. Jangan lupa like, subscribe dan share. Pada kali ini kita akan fokus kepada mengapakah WCW World Championship Wrestling boleh jatuh dan tutup kedai. WCW merupakan sebuah organisasi pesaing terdekat dengan WWE. Hujung 80-an mereka telah pun merge dengan National Wrestling Alliance atau NWA dan mencipta WCW, dan ketika itu di bawah dana yang diberikan oleh Ted Turner, Eric Bischoff telah mengepalai syarikat ini hingga menjadikan mereka sebagai pesaing terdekat Vince McMahon di WWE. Selama 83 minggu mereka telah mencipta kejayaan demi kejayaan dengan memintas WWE dari segi rating dan juga tarikan kepada penonton. Memuncaknya mereka mendabik dada sebagai peneraju industri sukan hiburan pada waktu itu dan mengatakan mereka telah mampu mengalahkan WWE. Tetapi sedikit demi sedikit WCW mula berudum hingga akhirnya pada tahun 2001 mereka telah pun tutup kedai dan dibeli oleh Vince McMahon. Apa sebab punca berlakunya perkara ini? Salah satu sebab utama adalah faktor politik belakang tabir. Pada waktu kemuncak kegemilangan WCW, mereka telah pun dipimpin oleh Hulk Hogan, Kevin Nash, Scott Hall dan juga beberapa nama besar di New World Order NWO, dan mereka ini memainkan peranan dari segi creative control dan sebagainya, sehingga dikatakan mereka ini enggan tunduk kepada mana-mana bintang muda yang lain, khususnya Mick Cardle, dan nak sentiasa menang je. Jadi itu menyebabkan ramai yang sakit hati dengan politik ini, menyebabkan ramai juga yang belah hingga keadaan di belakang tabir WCW pecah kacir akibat permainan politik NWO. Contoh yang berlaku adalah ketika mana perlawanan bagi merebut kejuaraan heavyweight dunia WCW di antara Sting dan Hollywood Hulk Hogan di acara Starrcade 1997. Pada waktu itu Sting baru buat comeback, NWO baru merajalela, dan jadi tak ada hero yang boleh menyelamatkan WCW pada waktu itu. Jadi Sting buat comeback dan dia telah dijadualkan untuk bertemu Hogan. Malangnya Hogan enggan kalah secara bersih pada Sting kerana nak menjaga reputasi. Ialah kononnya itu menyebabkan ramai yang kecewa, sehinggalah penyudah kepada perlawanan tersebut menyaksikan Sting menang, dapat rampas kejuaraan daripada Hogan, tapi ia hasil dibantu oleh Bret Hart yang baru muncul di WCW pada waktu itu. Kerana itu menyebabkan ramai yang macam tak kenal ego Hogan dan geng-geng NWO ini begitu tinggi. Satu lagi yang menyaksikan WCW dah mula macam tadika, pada satu waktu Hogan telah pun berehat seketika dari beraksi dan Kevin Nash telah pun mencipta serpihan baharu NWO iaitu NWO Prospect. Pada satu waktu Hogan kononnya yang telah kembali sebagai anggota NWO asal menjadi pujaan ramai, jadi face mula muncul dan mencabar Kevin Nash, dan Nash telah menawarkan kepada Hogan, okey, jom lawan dan pertaruhkan kejuaraan heavyweight dunia WCW, okey, dan mereka pun bertemu, dan betul-betulnya dia tidaklah segah yang disangka bila mana Kevin Nash di hadapan Hogan menyuruh Hogan menolaknya dengan jari, dan dia jatuh. Hogan berjaya menindannya dengan bersih. Seterusnya digelar juara heavyweight dunia WCW. Nak menunjukkan yang sebenarnya mereka masih lagi kawan baik lah, masih dalam satu geng lah. Tapi secara tidak langsung ia adalah satu penghinaan kepada para peminat Gusti, khususnya peminat WCW. Kejuaraan dunia boleh dibuat macam tu je. Dari situlah bermulanya kejatuhan WCW. Di episod yang sama, insiden finger poke of doom tadi, ketika mana Mick Foley yang beraksi di Raw pada waktu yang sama dengan Nitro waktu itu memenangi kejuaraan WWE. Oleh kerana Mick memenangi perlawanan tersebut, mulas di WCW, Tony Schiavone telah pun memperdekihkan keputusan WWE untuk memahkotakan Mick sebagai juara baharu mereka, yang kata ramailah terduduk macam ni, put butts the seat, kata Tony Schiavone. Dan kata-kata itu secara tidak langsung terus membuatkan penonton ambil remote tukar pada rancangan Raw. Kecewa dengan insiden finger poke of doom tu, Tony Schiavone tambah pula dengan memaklumkan di rancangan mereka tentang Mick Foley dah jadi juara. Orang pun terus berpindah siaran lah, dan sejak itu ramai yang tidak berpatah balik menonton Nitro dan kekal menonton WWE. Pada tahun 2000 bagi nak menaikkan semula rating dan juga tarikan komersial pada WCW, mereka telah pun menerbitkan sebuah filem bertajuk Ready to Rumble. Ready to Rumble ni cerita tentang Gusti di WCW yang dibintangi oleh David Arquette. Tapi malangnya nak promosikan filem ini tidak salah lah, kerana ia adalah terbitan Warner Brothers sendiri, syarikat yang sama dengan Time Warner yang mengendalikan WCW. Tapi mereka membuat keputusan yang sangat tidak betul apabila memberikan kejuaraan heavyweight dunia WCW yang sangat berprestige sebelum itu kepada David Arquette. Sebuah rancangan Nitro, Arquette telah pun menang kejuaraan dunia, dan orang kata apa benda ni yang bukan wrestler boleh menang.
bukan kata nak naikkan lagi rating WCW, terus menjahanam dan menjunamkan lagi. Itulah yang menyebabkan filem Ready to Rumble pun tidaklah berapa berjaya di pasaran, dan nama WCW terus merudum. Tambah berat lagi bila mana bintang-bintang mid-carder, bintang-bintang muda yang dah meluat dengan apa yang berlaku di WCW ini mengambil langkah untuk meninggalkan syarikat tersebut dan bekerja dengan Vince McMahon di WWE. Contohnya seperti Chris Jericho, Big Show, tidak ketinggalan the backbone of the company sebelum itu, iaitu geng-geng Radicals, iaitu Chris Benoit, Eddie Guerrero, Perry Saturn dan Dean Malenko. Mereka ini rasa mereka tidak mendapat layanan sewajarnya di WCW. Makanya kalau kita kata, okeylah, kalau NWO nak take over company ni, nak lawan sendiri, nak menang sendiri, fine, ambil lah, kami belah di situ. Jadi dengan pemergian bintang-bintang muda berbakat ini merupakan satu kehilangan besar pada WCW, menyebabkan ramai peminat juga mengikuti mereka berpindah ke WWE. Setelah Bischoff mengendalikan WCW di awal 99, Bischoff telah pun direhatkan seketika dan tempatnya telah pun diambil alih oleh seorang penulis kreatif WWE, iaitu Vince Russo. Vince Russo ni adalah individu yang bertanggungjawab menaikkan WWE, khususnya Attitude Era, sehingga menjulang rating WWE bagi mengatasi WCW. Russo join WCW dengan harapan apa yang telah pun dilakukan di WWE oleh Russo akan sama juga dapat dinikmati di WCW. Malangnya, Russo punya cara pengendalian pun agak cacah marba, tidak dipersetujui, dan banyak keputusan yang beliau ambil dibantah oleh legenda-legenda di WCW waktu itu seperti Hogan, Ric Flair dan sebagainya. Bila macam orang cakap, kau siapa nak ajar aku? Jadi bila mana Russo pun tidak mendapat keiktirafan dan juga layanan yang sewajarnya daripada otai-otai WCW ni, maka beliau pun tak mampulah nak mengembalikan kegemilangan yang telah diciptanya di WWE. Hanya tak ambil masa yang lama dengan keputusan-keputusan beberapa format-format perlawanan yang pelik-pelik dilakukan, letak Mark Buff Bagwell atas forklift lah dan sebagainya, pening kepala minat waktu tu. Makinlah menjahanamkan WCW. Ingatkan nak bagi naik, apa lagi jahanam. Salah satu insiden sewaktu pengendalian Russo adalah di acara WCW Bash at the Beach 2000, ketika mana Jeff Jarrett dijadualkan untuk mempertahankan kejuaraannya dengan Hulk Hogan. Inilah macam saya katakan tadi, Hogan ini enggan mendengar cakap Russo dan Jeff Jarrett orang baru, dan beliau tak nak kalah kepada Jarrett. Situasi ini menyukarkan penulisan kreatif WCW Russo, dan kerana frust dengan kedegilan Hogan yang begitu ego ini, maka Jeff Jarrett pun masa perlawanan tersebut sebaik saja launching dibunyikan, baring dan membiarkan Hogan menindannya. Hogan menang, dapat juara heavyweight dunia pada waktu itu, tapi dia pun mungkin ada sebab tersendirilah kenapa dia tak nak kalah kepada Jarrett, dan dia pun mencampakkan kejuaraan itu. Dia pun telah di WCW. Pada saat itulah menyaksikan Booker T menjadi jago baharu, menjadi kegemaran rakyat jelata, berpeluang untuk menentang Jeff Jarrett di main event di acara yang sama dan gelar juara heavyweight dunia yang baharu. Pelbagai masalah yang menimpa, masalah pengurusan, masalah kreatif, politik dan sebagainya. Kemuncaknya adalah AOL, Time Warner, syarikat yang memegang majoriti saham WCW pada waktu itu, telah pun diambil alih. Saham-saham Ted Turner, pemilik TNT dan TBS, telah pun diambil alih, dan pengurusan AOL dan Time Warner pada waktu itu, mereka ni benci dengan wrestling, tak suka dengan wrestling, dan mereka tak nak rancangan Gusti ini berada dalam saluran mereka. Eric Bischoff yang ditawarkan untuk mengendalikan semula rancangan Nitro, mengendalikan semula WCW, tidak diberikan prime time ataupun waktu tayangan daripada WCW. Bischoff kata, kalau tak ada waktu tayangan, macam mana nak run company? Sebagai satu isyarat yang tidak langsung mengatakan bahawa nak set ataupun nak menyapu WCW keluar daripada Time Warner, dan sebab itu mereka tidak berjaya, dan akhirnya Time Warner memilih mengambil keputusan untuk menjual saja WCW. Sebelum WCW tutup kedai dibeli oleh Vince McMahon, Eric Bischoff telah merencanakan satu acara besar. Setelah beliau dapat hak untuk pembelian WCW, beliau nak melaksanakan satu acara pay-per-view besar supaya secara tidak langsung dapat menjenamakan semula WCW dengan nafas baharu yang diberi nama sebagai acara Big Bang. Ia telah dijadualkan diadakan pada Mei 2001. Tapi malangnya dah tinggal sikit lagi Bischoff nak beli tu, tiba-tiba dapat berita daripada pihak pengurusan bahawa sorry, deal telah pun tamat dan WCW telah mempunyai pemilik baru, dan dia tidak lain dan tidak bukan adalah Vince McMahon. Jadi kempunanlah Eric Bischoff nak merevive semula WCW, dan
Dari situ sejarah tercipta, pemenang telah pun dinobatkan, WCW tewas kepada WWE menyebabkan syarikat tersebut pindah milik dan menjadi hak mutlak Vince McMahon. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Kita jumpa lagi pada episod akan datang. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Too sweet.